Jadi saya ulang lagi sekali kepada tuan-tuan, insya-Allah perbahasan kita ialah berkaitan bagaimana saya dengan tuan-tuan ingin mengenali diri kita. Untuk kita mengangkat kedudukan kita dalam interaksi dan hubungan kita kepada Allah melalui ibadah. Rupa-rupanya hamba-hamba Allah ni tuan-tuan termasuk diri kita. Di saat mereka solat ataupun di saat kita solat, di saat kita berpuasa, di saat kita membaca Quran Rupa-rupanya di kalangan kita ni, lain dia punya kedudukan dan peringkat-peringkatnya. Dan kita sangat-sangat berharap, Tuan Tuan sekalian, makin bertambah umur kita, makin bertambah hari-hari dan makin dekat kita dengan Allah, makin meningkat kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu SWT. Saya ulang balik sedikit, Tuan taut Tuan kita baca dua hari lepas. Paling asas hubungan kita dengan Allah ialah kita sebagai seorang Muslim yang mukmin. Ini paling asas. Kalau seseorang itu tidak muslim dan tidak mukmin, maka dia tidak layak dan tidak diterima untuk berhubung dan berinteraksi dengan Allah. Dari dalam apa? Dalam beribadah kepada Allah. Karena ibadahnya tidak sah dan tidak diterima. Maka ada orang Islam ni dan di saat dia berinteraksi dengan Allah sebagai seorang muslim ada waktu dia solat, ada waktu dia tak solat. Ada tak orang Muslim yang tak solat? Ada. Ada tak orang Muslim yang tak puasa? Ada. Maka dia kena angkat diri dia kepada muslim yang mukmin. Maka muslim yang mukmin ni pasti dia solat. Dan dia akan jaga sungguh-sungguh solat dia. Dia tak akan tinggalkan semudah atau sewenang-wenang ni diabaikan kerana dia mukmin, muslim yang mukmin. Tetapi kita tuan-tuan kadang-kadang kita rasa diri kita sendiri ada waktu kita bersungguh solat, ada waktu kita bersungguh puasa, kita bersemangat baca Quran, kita bersangat bangun malam. Tapi ada waktu macam biasa. Ada juga kadang-kadang timbul rasa malas. Betul ya? Rasa malas hajar nak solat. Rasa malas hajar nak bangun malam. Sama lah. Kita, saya, sama tuan-tuan sekalian. Maka kalau itulah tahap kita, ada waktu rajin, ada waktu malas, ada waktu bersemangat, atau waktu rasa biasa saja, itu kita sebagai Muslim yang mukmin. Maka ada satu lagi peringkat dinamakan muttaqin Muslim yang mukmin yang muttaqin. Nah, di sini perbahasan permulaan kita. Maka dikatakan oleh Imam Arsalan Adi dimashki rahimahullah ta'ala Al-Muttaqi Mujtahidun Seorang yang bertakwa dalam dia berhubung dengan Allah berinteraksi dengan Allah melalui ibadah-ibadah dia sebagai seorang yang mujtahid. Apa mana mujtahid? Seorang yang begitu sekali bersungguh-sungguh kuat usaha untuk beribadah kepada Allah. Okey, ya. tuan-tuan sekalian. Dan paling mudah memahami seorang yang bertakwa itu kerana pada dirinya ada takwa. Apa makna takwa? Paling mudah faham takwa ni khatib kita selalu duk ulang. Ya, melaksanakan segala perintah Allah, meninggalkan segala larangan Allah. Maka kalau tuan-tuan sudah berada pada satu tahap, punyalah bersungguh-sungguh tuan-tuan melaksanakan segala perintah Allah. Bersungguh-sungguh tuan-tuan meninggalkan segala larangan Allah. Begitu teliti sekali ya, menjaga diri jangan terjerumus ke dalam perkara yang diingkar ataupun dilarang oleh Allah. Tuan-tuan ketika itu digelar muttaqi orang yang bertakwa. Macam mana tuan-tuan agak-agak setakat ini? Bersungguh baca Quran. Ya. Satu hari satu juzu. Kadang-kadang pergi ke tiga juzu. Bangun malam tuan-tuan. Biasa dua rekaat dia boleh sampai lapan rekaat. Sampai sepuluh rekaat. Sonak duha dia bersungguh-sungguh sampai lapan rekaat. Puasa bukan sekadar Isnin dan Khamis tapi puasa awal bulan, puasa Isnin dan Khamis itu satu hal juga. Puasa tengah bulan, 13, 14, 15, puasa akhir bulan. Dia jaga halal haram, bersukuh dia tuan-tuan. Orang ni orang bertakwa. Kalau ada pada kita, pada tuan-tuan, pada saya, pada kita semua, kita berada pada makam peringkat hamba Allah yang digelar mutaqin. Tuan-tuan kalau dapat yang ni pun subhanallah. Minta doa pada Allah. Ya Allah, engkau tolong jadikan aku ni ya Allah. Anak isteri aku ya Allah. Anak cucu aku, zurian aku, orang yang bertakwa. Apa lebih orang bertakwa ni tuan-tuan? Ada satu ayat Quran Allah mengatakan. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ra'id. Didekatkan syurga kepada orang-orang yang bertakwa yang tidak jauh daripadanya. Kita ni sebagai seorang muslim yang mukmin, kita berjalan menuju Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kenapa kita nak menuju Allah? Nak dapat rahmat dan redha Allah. Kenapa kita nak layakkan rahmat dan redha Allah? Sebab nak masuk syurga. Betul tuan ya? Yang ini tak tak ada siapa yang nak tak ada nak bantah juga. Ya? Tak ada lah ya. Saya tak setuju ustaz sebab ada orang ni saya rasa bukan nak masuk syurga, tak apa itu orang Kita, kita, kita Tuan-tuan Apa lebih orang bertakwa Orang bertakwa ni bukan dia menuju syurga Wa uzni fatil jannah Syurga itu didekatkan kepada dia Wa uzni fatil jannah Lil muttaqin Didekatkan syurga itu kepada orang bertakwa Maknanya orang bertakwa ni Tuan-tuan sekalian, dia mati saja Allah bawa dia ke syurga kepada dia Bukan dia ke syurga, syurga dibawa kepada dia Bagaimana bagaimana ni ya. Allah Adam tahu itu kuasa Allah yang ya. kita ni terima saja kalau kita berada pada makam bertakwa. Baik. Bila mana seseorang itu berada dalam keadaan bertakwa, dia tidak kekal di situ. Oleh kerana dengan kesungguhannya melaksanakan segala perintah Allah, kesungguhan dengan kerajaan Allah, dia akan diangkat oleh Allah berada pada kedudukan makam al-muhib. Seorang pencinta. Maka di saat dia beribadah pada Allah, tidak lagi dia bersungguh-sungguh untuk dapatkan apa yang dia nak daripada Allah. Tidak lagi tuan-tuan. Dia buat sesuatu, dia solat, dia puasa kerana cinta dia pada Allah. Bukan pada syurga. Tidak lagi. Kepada kepada Allah. Macam ada ulama' minta maaf tuan-tuan, saya ulang. Mungkin saya banyak kali saya ulang tapi minta maaf saya ulang lagi sekali. Ada dalam kitab-kitab ditulis. Ada seorang ulama' ni, dia doa sungguh-sungguh pada Allah minta syurga. Tuan-tuan, syurga ni ada setengah-setengah kitab dia kata ada tiga cara nak masuk. Syurga. Paling asas, paling mudah minta. Minta. Allah, Allah ma'inna al karidwa al jannah. Allah ma'inna al karidwa jannah. Tuan-tuan minta lah. Cuma masalah sekarang ni, saya dengan tuan-tuan buat masa apa yang ada ni. Banyak kali tak tuan-tuan minta syurga. Minta tu minta lah ya. Berapa banyak minta? Tentang agak-agak dah seratus ribu kali dah minta. Ke baru sepuluh kali. Tentang kena minta sungguh-sungguh. Ya, menangis, merayu, merintih Ya Allah, tolonglah aku ya Allah. Masukkan aku dalam syurga, Ya Allah Harap pada kuasa Harap pada bacaan Quran aku Harap pada sedekah aku tahu -tahu sekalian. Kita cakap pada Allah Tak tahu aku ke mana sebenarnya Ya Allah Tapi aku minta dengan Ya Allah Kerana engkau pemilik syurga, Masukkan aku ke syurga. Walaupun aku tak layak Ya Allah macam Rabi Atul Adawiyah sebutlah, yang lah tuan-tuan sekalian ya. Dia kata apa? ila, ila sulil firdausi ala Tak kata tu lah tuan-tuan ya. Kena baca apa? Contoh apa yang dilontarkan oleh seorang Arif Billah ya, yeah. Sayyidatina Rabi'atul Adawiyah Ilahi wahai Tuhanmu. Tapi ada setengah kata bukan kalam dia Kalam ulama' lain Tak apalah tuan-tuan sekalian Walau bagaimanapun Orang-orang yang sudah sampai kepada Mengenal Allah Mencintai Allah Ada waktu mereka akan rasa hati mereka Ilahi wahai Tuhan ku Asasul Firdaus Ihlad. Aku tak layak untuk masuk curna Firdaus Ada orang dia salah faham dengan kalam ni Dia kata kawan ni tak nak masuk dia bukan tak nak masuk tuan-tuan. Dia mengajarkan bahawa dia tak layak nak masuk syurga Allah wala aqwa ala nari jahim tetapi walaupun aku tidak layak untuk masuk syurga firdaus aku tidak kuat untuk menanggung seksaan neraka jahim maka minta minta ampun dengan Allah tapi itu satu bab luah pada Allah merayu pada Allah salah satunya minta ya Allah lihat demikian ampunkanlah dosa aku ya Allah masukkan aku ke syurga baik Cuma ada orang ni dia minta, dia minta. Akhir sekali dia cakap apa tuan-tuan? Dia kata, wahai Allah, aku minta sungguh-sungguh dengan mu untuk masuk syurga. Sebenarnya aku bukan nak sangat duduk, duduk dalam syurga itu. Bukan itu sebenarnya. Tetapi kenapa? Kerana engkau telah menjanjikan kepada kami semua bila mana masuk syurga dapat melihat wajah ini. Ini yang dia nak. Cinta tuan-tuan. Ya? Macam kita pergi sebuah rumah. Apa nilai sebuah rumah tuan-tuan? Tuan rumah. Kalau pergi-pergi, rumah cantik, rumah indah, besar, tuan rumah tak ada, nak buat apa? Tuan -tuan. Tapi kalau kita pergi rumah yang kecil saja, tapi tuan rumah ada, itulah nilai. Maka nilai syurga apa tuan-tuan? Bukan segala keindahan, kemewahan, kesenangan, segala yang ada dalam syurga. Tetapi di dalam syurga kita dapat melihat Allah. Wujuhun yawma izin nazirah ila rabbiha nazirah. Maka di sana selepas kita bertakwa, diangkat kepada satu makam, al-muhibbah. Dia ya, makam orang yang mencintai. Ni saya ulang balik ni tuan-tuan. Nanti lambat juga ni saya, saya cepatkan sikit lah. Dan bila mana seseorang yang sebagai seorang pencinta. Mutakilun. Salah satu bukti cinta. Orang itu menyerah seluruhnya. Dan menggantungkan dirinya seluruhnya kepada Allah. Okay, tuan -tuan, sikit. Kalau tuan-tuan nak tahu. Tuan-tuan dah melepasi tahap takwa tadi. Tuan-tuan sebagai seorang yang beribadah. Sebenarnya bukan kerana apa lagi. Tidak tetapi kerana cinta. Tapi saya terlepas tadi kalau tuan-tuan mungkin tuan-tuan dah catat. Nak masuk syurga ni ada tiga. Pertama minta. Doa minta. Yang kedua masuk syurga dengan rahmat. Apa makna rahmat? Allah kasihan pada saya dengan tuan-tuan. Macam mana ni nak lah, tuan-tuan? Bukan tak penat. Tambah-tambah orang bekerja daripada pagi sampai petang dengan jetnya, dengan apanya tuan-tuan. Penat tu? Kau tak rasa apa-apa? Yang kejutlah tuan-tuan yang pencin okey lah ya. Kau yang pencin pun penat juga Kadang-kadang uh, Saya ni ustaz Kerja dulu dah sibuk Lepas pencin lagi sibuk yang Ini tak tahu dah tuan-tuan penat Puan-puan mesti penat Tapi kadang-kadang kita penat Datang juga sekejap Tuan-tuan duduk dalam rumah Allah Ingin sujud dan rukuk pada Allah Di rumah Allah Harap-harap Allah kasihan pada kita semua Kasihan itu dalam bahasa Arab Disebut rahmat, Ataupun kasih sayang Allah Yang ketiga Limbahan kurnia. Ada orang ni tuan-tuan, dia bukan banyak sangat ibadah. Allah nak bagi syurga pada dia. Allah ni kan tuan punya syurga. Sebab tu kita ni kalau balik, bukan balik terus ke syurga. Balik jumpa tuan punya syurga. Kalau tuan punya syurga reda dengan kita dan nak bagi kita syurga, baru kita boleh masuk. Kalau tahu, kalau tuan punya syurga tak reda dengan kita, murka dengan kita dan nak bagi pada kita, habislah saya dengan tuan-tuan. Sebab tu kita kena merayu pada Allah. Baik, dan Allah ni dia nak apa lagi? Kalau boleh, kita buat ibadah bukan semata-mata kerana syurga. Kerana mencintai Allah. Tapi kita tanya balik soalan tuan-tuan. Kalau seseorang itu yang begitu baik dengan kita, kesusahan kita dia tolong, segala apa keperluan kita dia penuhi, keselamatan kita dia jaga, segala apa-apa pun -apa, tuan-tuan sekalian, pasti kita menyayangi dia. Ibu kita, dia kandung kita, dia besarkan kita. Ayah kita tuan-tuan. Betapa cintanya kita pada ayah dan ibu kita kan. Dengan sebab dia kita lahir atas muka dunia. Dengan sebab dia dia menjaga kita sampai apa yang ada kita hari ini tuan-tuan. Hari ini kita digelar apa hari ini? Apa yang digelar pada diri kita? Ustaz. Contohlah contoh, tuan-tuan. Doktor, engineer, lawyer, businessman. Apa gelar kita hari ini? Kita takkan ada apa yang kita ada hari ini kalau ibu kita tak lahirkan gitu. Tuan-tuan tak -tuan, nak bayar berapa? Kalau tuan-tuan nak cerita pada ibu dan ayah sebanyak mana agak-agak. Tetapi kalau ibu dan ayah kita, kita cerita. Kenapa kita tidak menceritai Allah yang mencipta ibu dan ayah kita? Tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan, kita buat sesuatu pada ibu dan ayah ni. Adakah kita nak habuan daripada ibu dan ayah? Kita dah dah matang lah. Kita sekarang dah matang. Dah cerdik lah tuan-tuan Kalau anak-anak kecil macam ni tu, lain lah. Kita ni dah matang betul ya? Di saat kita dah menginsafi, memahami Pertama besarnya jasa ibu dan ayah. Maka kita buat kebaikan ibu dan ayah. Kita nak habuan ke? Kita buat kerana cinta. Kita balik kampung, tuan-tuan sekalian. Ke balik kampung sebab nak, nak tanah mak. Raya pun balik juga, jen balik juga sebab apa? Supaya mak tahu kita ni ambil berat. Mana tahu dapat dapat apa? Ustaz ya? Ustaz sahih ni. Dapat tanah lah ya? Ke dapat duit? Kalau itulah anggapan seorang anak. Memang anak anaknya anak apa? Anak tak cukup matang lah. Tuan-tuan minta maaf lah. Kita tak nak cakap apa-apa. Tapi kita sanggup jam 20 jam, berapa jam tuan hari raya ni. Kerana apa kita balik? Kerana cinta. Kita dapat apa? Tak dapat apa tuan-tuan. Kau balik-balik jumpa mak. Mak bagi seribu. Ah, baru balik seribu pula. Tak ada lah tuan-tuan. Kadang-kadang duit kita kita bagi pada mak. Bagi tu adakah kerana nak bayar? Tak. Mana boleh bayar jasa seorang ibu? Mana boleh bayar jasa seorang ayah? Kalau kita bagi sepuluh ribu pun setiap kali kita balik pun tak terbayar. Tapi kita bagi cinta dan kasih kita kepada mak. Kalau ibu kita dah kita cinta, amat kita kita cinta. Kenapa kita tidak boleh mencintai Allah yang mencintai ibu dan kita? Dan ayah kita. Tahu tak tuan-tuan? Dan apa, apa bukti cinta? Kita, kita serah diri kita seluruhnya kepada diri. Orang bercinta kan? Orang bercinta. Tahu orang bercinta ya? Pernah bercinta ya? Pernah lah juga kan? Kalau orang tu tak pernah bercinta, rugi dia tuan-tuan. Tuan-tuan kena mula cinta, bercinta. Orang bercinta ni, bertapa dia menyerahkan dirinya kepada yang dia cintai ni tu. Dia sanggup apa? Dia sanggup apa? Tak ingat tak? Dia sanggup renangi lautan api. Betul? Demi cintaku pada lautan api sangat ku renangi. Lagu siapa tuan-tuan? Saya ingat. Lagu Emerson ke lagu apa? Contoh. Tidak. Orang bercinta ni. Dia sedar tak kalau dia renang lautan api dia rentung, tahu tak? Tapi kerana cinta, itulah apa makna cinta? Menyerah diri seluruhnya. Begitulah kalau kita tahu, kalau kita nak tahu saya dengan tuan-tuan cinta tak pada Allah, kita serah seluruhnya diri kita kepada Allah. Allah kata A, Allah kata B, Allah kata C, Allah kata apa, Allah kata halal, Allah kata haram, Allah kata dosa, Allah kata pahala, Allah kata buat, Allah kata tinggal. Kita ikut sepenuhnya. Kalau tahap itu saya dengan tuan-tuan, kita mula ada rasa cinta kepada Allah. Baik. Orang yang cinta ni, Allah akan pindahkan dia ke mana? Dia berada, dia naik lagi makam dia. Maknanya ramai-ramai tadi tuan-tuan, di kalangan kita ni yang tengah sujud, tengah rukuk tadi. Tengah rukuk, tengah kiam, tengah sujud, tengah rukuk tadi. Kemudian bangkit. Inilah orang dia. Mungkin sebelah kita tu, dia bukan macam kita. Dia sudah sampai kepada tahap mencintai Allah. Tapi ada lagi mungkin belakang kita, walaupun dia duduk sah belakang, dia bukan orang sebarangan. Dia apa tuan-tuan? Al-Arif. Orang yang penuh cinta dia kepada Allah, Allah akan angkat dia mengenal Allah. Yang disebut Arif Billah dia mula menjadi kekasih Allah, mula menjadi wali-wali Allah. Dan orang yang arif ni, apa tanda dia? Sakinun. Dia sentiasa dalam keadaan tenang. Tuan-tuan, bila mana kita kenal Allah? Siapa Allah? Dia adalah Tuhan yang maha pencipta. Dia adalah Tuhan yang maha kaya. Dia adalah Tuhan yang maha sempurna. Dia adalah Tuhan yang maha berpuasa. Dia adalah maha segala-galanya. Tuan-tuan tak -tuan, tenanglah. tak? Lah. Ginilah tuan-tuan. Ini, saya reka-reka lah. Tak, saya yakin tuan-tuan dah faham lah. Cuma beberapa perkara supaya memudahkan kita faham. Bahasa-bahasa muda. Tuan-tuan, kalau kita berjalan dengan orang yang kaya, rasa tenang tak? Jalan dengan orang kaya. Eh, kita kata tak ada duit kan? Saya diajak kita berjalan. Saya kata saya tak ada duit ni. Saya pernah tuan-tuan. Saya tak ada duit ni. Ah, dah, tak payah cerita dah. Nak makan apa, nak duduk ke mana. Saya, saya, saya tanggung semua you jangan risau you. Kita pun tenang. Kita pula rasa orang kaya ya. Jalan dengan orang kaya. Betul tuan-tuan. Oh sedap. Betul. Uh, tapi kalau nak cerita rugi masa. Tapi saya nak cerita ada seorang haji tu dia maha bukan maha pula minta Dia pemurah, dia tuan-tuan. Dululah tapi masa saya dulu tapi dah saya dah pindah jauh dengan dia. Dulu dekat dengan rumah dia. Dia kata ustaz, kalau ustaz mengajar dekat-dekat lepas isyak Ustaz bagi tahu saya. Saya kata ada apa tuan Haji? Dia kata kita minum-minum. Okey, satu kali tu saya kata Haji, saya dekat dengan rumah ni. Boleh ha, bolehlah lepas tu. Okey, baik baik besar Datang. Jumpa dengan dia, dia pun naik kereta dia. Suruh tinggal kereta kita naik kereta dia. Ha tu pun dah rasa tenang dah. Lainlah kereta dia dengan kereta kita ya. Orang kaya. Sedap sikit naik selesa boleh merasa boleh merasa ni nak beli tak boleh merasa boleh lah rasa eh sedap juga naik tengok rasa tenang Duduk Duk dengan ber... orang kaya. Saya pun bergurau dengan dia. Haji, Haji ajak saya minum ni. Banyak ke Haji bawa duit? Ustaz jangan risau Ustaz. Dalam poket saya ni ada seribu. Ajak minum bawa seribu. Tuan tak boleh bayar. Tuan. Saya kata kalau macam ni bukan minum saja Ni makan boleh. Ustaz nak makan apa? Ustaz makan je lah. Ustaz minta apa minta je lah. Makan rasa tenang. Tuan-tuan. Tu. <laughs> Rasa tenang. Masuk dalam restoran pun tenang. Duit tak ada dalam poket. Tapi tenang. Duduk sebelah orang kaya. Bagaimana kalau kita duduk dengan Tuhan yang maha kaya? Tak tenang. Tuhan kita ni tuan-tuan. Allah. Siapa, Siapa dia? Huan Ghani. Tuhan yang maha kaya. Innahu huan Ghani. Sesungguhnya dia Allah. Al-Ghani. Yang maha kaya. Bukan setakat kaya. Innahu huwal ghaliyul lah. hamid. Apa ni? Dia adalah Tuhan yang maha kaya, bukan setakat kaya. Hamid, maha terpuji. Mulia, murah dan sebagainya. Maka orang kalau dia sudah kenal Allah, dia tenang. Tuan. Dia sakit pun dia tenang, dia sehat, dia tenang. Dia kaya, dia tenang, dia miskin, dia tenang. Dia senang pun dia tenang, dia susah pun dia tenang. Sebab apa? Allah bersama dengan dia. Kata Allah kita? dia ke ustaz saya ni banyak dosa ustaz. Allah ada dengan saya apa? Betul. Kata Allah bagi tahu dalam Quran. Wahuwa ma'akum aynama kuntum. Dia bersama dengan kamu. Dia Allah. Allah ma'akum bersama dengan kamu. Aynama kuntum. Walau di mana kamu berada. Tuan-tuan masalah sekarang ni. Bukan masalah Allah. Masalah kita. Allah sentiasa dengan dekat dengan kita. Kita yang nak jauhkan daripada Allah. Betul ya? Allah kata apa lagi? Banyak ayat Quran tuan-tuan ya. yang pernah saya baca pada tuan-tuan berkali-kali tuan-tuan pun dah ingat. Fa inna ma tuwaddu fa samwa Ke mana saja kamu menghadap, di situlah Allah. Menghadap di situ bukan menghadap muka tuan-tuan, menghadap hati. Kerana Allah itu di di hati. Dalam bentuk keimanan, kepercayaan, keyakinan, ketakwaan, tawakal dan segala lagi Ya itu yang kita kata hasbi rabbi jannallahu ma fi Ghairullah. Tak ada dalam hati aku ni. Hanya Allah. Maka ke mana sahaja hati kita menghadap? Wajah. Wajah kita ada dua. Tuan -tuan. Satu wajah yang zahir ni. Satu lagi wajah yang batin. Wajah zahir, muka kita terjemah. Wajah batin, hati. Masa kita soal muka zahir, kiblat. Wajah hati, Allah. Maka al orang yang sentiasa menghadap Allah, hati dia, hati dia tenang tidak ada lagi yang setenang di sisi kita dengan Allah. Okay, lah, tuan tonton sebab tu guru-guru kita, para masyarakat, para habaib kita tonton mengajar hati kita ni jangan pernah hati kita terlepas melafazkan kalimah Allah. Allah, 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 Allah. Allah. Bukan lisan hati. Cuma nak zahirkan Allah, Allah, Allah. Tonton nanti. Masa nak tidur, tonton sekarang nak tidur. Tanya isteri, you ada apa lagi nak sembang ke nak apa atau nak minta apa-apa? Isteri kata okey dah tak ada. Kita pun fikirlah tuan-tuan. Oh, Dalam hati. Sampai kita tidur. Kita kita didik, kita latih begitu. Kerana apa tuan-tuan akan sampai satu saat di saat sakaratul maut mendatangi kita, mereka akan mendatangi kita. Lidah kita akan kelu. Jasad kita akan kaku. Yang ketiga itu hanya mampu bertahan ingat Allah hati. Dan hati ketika itu pula, kalau ada saudara mara kita, anak isteri kita, dia akan apa pada kita? Dia akan sebut Allah. Di telinga kita, ya? Allah. Tapi, ya. kalau kita sudah latih daripada sekarang, tuan -tuan sekarang ini, orang, orang tak ingat pada kita pun, hati kita akan sebenarnya. Cuma hati ini, tuan dia ada beberapa lapis. Paling-paling kurang, biar kita minta dengan Allah, Ya Allah, aku minta seketul hati dengan mu, Ya Allah. Yang mana hati aku ingat kamu, Bukan sekadar lapis luar yang Allah. Yang namanya konbu. Lapis luar, konbu. Apa kata konbu? Yang berbolak balik. Yang tak tetap. Sebab tu kadang-kadang kita tanya, kenapa hati saya nak tetap? Zah? Saya dah rasa dah, dah banyak zikir dah. Tapi masa solat, dia pun juga. Kerana itu menunjukkan zikir tuan-tuan masih lapis luar. Atau tuan-tuan minta, Ya Allah, kalau boleh tuan-tuan, Ya Allah, kau masukkan ingatan hati aku yang dalam. Kadang-kadang kita bahasa Melayu ni kita tak apa ya? Lubuk hati. Bahasa bercakap. Ha. Hmm. Siapa dia kata? Sudirman apa? Almarhum. Jauh di lubuk hati. Betul ya? Kita ingat. Bahasa bercakap. Tapi bahasa Al-Quran antaranya ialah Fuad. An. Al-Qalbu Zahir. Dalam dia batin hati itu fu Fuad batin hati itu lagi sir Allah mengatakan ya'lam sirra wa affa Allah dia tahu yang tersembunyi rahsia yang tersembunyi di dalam hati kita maka kalau boleh zikir itu paling praktik kurang-kurang dia menembusi lem fuad hati batin batin hati ya yeah. batinul qalbi hatinya dia ada dia begini tuan-tuan subhanallah Maha sempurna, maha bijaknya Allah. Allah cipta kita ni, manusia ni. Dia ada zahir, dia ada batin. Zahir jasad, batin roh. Roh tu pun ada hati. Hati tu pun dia ada batin roh. dia ada batin hati, batin hati itu tak dia ada batin bawatin, batin kepada batin hati. Ayat Quran saya baca tadi. Ya Allah Mustiara Allah ni dia tahu rasio yang terpendam jauh dalam hati kita wa akhfa yang tersembunyi dalam rahsia ini. Wallah alam ni tuan-tuan sekali Nak faham benda ni, kita kena duduk dengan para murabi musyid. Yang pakar dalam medan kerohanian. Doa tuan-tuan. Tuan-tuan di akhir zaman ni, pada pandangan saya lah tuan-tuan. Pandangan kita ni ada betul ada silap. Ya. Mungkin betul mungkin silap. Tuan-tuan tolong betulkan kalau silap. Tapi setakat sedikit pengalaman saya. Kita semua ada pengalaman. Ya. masing-masing kita. Sebab tu kadang-kadang kita tak boleh nak rasa hebat sangat. Sebab orang lain pun ada pengalaman juga. Betul ya? Kau kita seorang aja ada pengalaman. Ada betul, orang ni tuan-tuan. Nah -tuan. tu jangan tolong jaga lah tuan-tuan. Tolong insafi diri kita. Jangan rasa kita seorang ada pengalaman. Tapi bila mana ada pengalaman, kita kongsi sikit. Okay. Kalau silap, silap. Kalau salah, salah. Kalau betul, tuan-tuan terima. Kalau silap, tuan-tuan pun tak payah terima. Itu mudah. Ya? Jadi kita nak bagi tahunya bahawa tuan-tuan di dunia akhir zaman ni Jarang di antara orang yang mampu berjalan menuju Allah sendirian. Kan ujiannya dahsyat. Zaman ni zaman apa? Zaman fitnah. Nabi mengatakan badiru bil a'mali salihah fasatakunu fitanun ka kitul lailil muzlim. Kitab Riyadhus Salihin Al Imam Nawawi. Nabi kata bersegera kamu wahai umatku badiru. Boleh terjemah wasari'u. Bersegera ataupun berlumba-lumba. Jangan tangguh. Tuan-tuan, kalau Allah terbit cetuskan dalam hati kita rasa nak baca Quran, pergi ambil wudu, pergi ambil Quran, baca. Kalau Allah malam ni kita nak tidur, Allah datang ke dalam hati kita rasa nak bangun malam. Tuan-tuan, ambil wudu, jaga adab-adab tidur, cakap pada Allah, Ya Allah, turun bangunkan aku malam ni, Ya Allah. Jangan tangguh, tuan-tuan. Jangan kata besok masih ada. Betul. Besok masih ada, kita boleh tentu ada. Oh tak pernah nafi. Ya. Yeah. Tuan -tuan -tuan, ah, nak cerita lain pula nanti banyak sangat. Ya. Yeah. Tapi Nabi kata apa? Badiru, kamu kena bersegera. Sebab apa bersegera? Apa yang kena segera? Bin amali salihah. Melakukan amalan amal salih. Kenapa? Fasa takunu fitanun. Akan sampai satu zaman. Muncul satu zaman. Nabi kata ni, 1440 tahun itu Maka zaman kita ni tuan-tuan. Zaman apa nama dia? Kalau kita sebut dengan bahasa zaman fitnah, itu singular, satu, bukan. Zaman fasatakunu fitnah Apa makna fitan? Jama' plural. Akan muncul satu zaman fitnah demi fitnah. Fitnah demi fitnah. Apa makna fitnah di sini? Zaman ujian. Yang ujian demi ujian, ujian demi ujian. Kata-kata, hari ini mungkin kita baik, besok boleh tentu. Pagi ini kita beriman, petang nanti belum tentu. Kan hadis ni kalau kita baca sampai habis, Nabi kata berapa ramai orang wa yusifu mu'minan pagi tu dia masih mukmin, dia masih beriman wa yusifu kafiran petang tu kafir dah dia ya, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh bayang tak dia buat apa? Pagi tadi, contoh lah kalau kita kata pagi tadi, pukul berapa sampai pagi? Mungkin kita kata pukul 6 pagi lah dia mula hidup dia sampai pukul 11. Pagi. Pukul 12 dah tengah hari pukul satu dah petang. Maknanya pukul sebelah tu masih beriman. Tengah hari tu pukul dua belah dia apa, -apa pun dia tak tahu. Pukul satu tu mungkin dia dah jadi kafir. Petang. Ada orang pula wayuksi mu'minan. Pagi orang oh, petang tu. Mungkin okay, pukul satu sampai lah pukul berapa. Tuan-tuan sekarang. Sampai pukul sebelas. Pukul dua tengah malam. Pukul satu pagi dia dah jadi kafir. Dia ya. buat apa kita tak tahu. Dahsyatnya <laughs> zaman. Maka tak ada orang yang akan selamat bersendirian. Maka perlu apa? Perlu kepada murusik. Murnabi, murusik. Yang bimbing jiwa dalam kita. Boleh tuan Ya? Tak akan mampu kita selamat. Saya, saya, saya nak sebut cerita begini tadi. Ada orang ni, dia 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 ada kedai. Maka datang seorang minta, apa? minta hutan, datang seorang minta hutan. Akhir sekali dia tulis depan kedai dia, boleh hutan esok. Ha, boleh hutan, siapa-siapa nak berhutang boleh. Tapi boleh itu besok. Jadi seorang datang, boleh hutang tak? Besok. Desok. Datang esok pula, besok. Datang hutang-hutang, besok. Kan? Boleh hutang tapi Esok, esok. Besok. Esok kan masih ada. Jadi sampai sampai kiamat orang tak boleh nak berhutang kedai dia. Sebab tu boleh besok lah. Datang besok boleh. Bila mana orang datang besok? Dia kata besok. Dia tulis kat kedai dia. tak ada dah, nak bagi tahun ini. Besok masih ada. Kita belum tentu ada. Sebab tu Nabi kata segera sekarang. Okey, tuan-tuan. Yang terakhir. Tapi ni macam kita tak apalah. Nanti ke depan nanti saya rekaskan perbahasan dia lagi. Ada satu lagi makhluk yang lebih tinggi. Lebih daripada yang digelar Arif Billah. Orang yang arif billah ni tuan-tuan. Bila mana dia muda sampai kepada makam mengenal Allah. Makam mengenal Allah ni dia tak ada sempadan lagi. Dia akan terus pergi. Sebab tu wali-wali Allah ni dia ada kedudukan dia. Ada wali-wali Abdal. Ada wali tuan-tuan. Kalau kita cerita yang ni kena baca kitab lah. Yang muda. Cuma nak bagi tahunya ada kutub. Ada kutub Al-Aqab. Ada Al-Raus. Ada orang percaya, ada orang tak percaya. Itu pulang lah tuan-tuan. Ya. Yeah? Di sana ada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, di sana ada Syekh Imam Junaid Al-Baghdadi, di sana ada Imam Al-Ghazali. Ada Raja Adawi, ada Hasan Al-Basri. Ya, Sayyidina Hasan Al-Basri ini awliya-awliya Allah. Yang mahkamnya berbeza-beza. Kenapa? Kerana tahap mengenal Allah itu berbeza. Kenapa? Kerana orang yang sudah sampai ke penamaan Allah, dia naik satu tahap lagi. Dia naik satu tahap lagi. Antara tahap yang dia naik, digelar wal mawjudu mafkudun. Orang yang merasai wujud dengan Allah. Ya. Segala kita ni tuan-tuan nak ada atas muka dunia, nak jadi muslim, nak jadi mukmin, nak jadi orang bertakwa, nak jadi orang pencinta Allah, nak jadi orang yang mengenal Allah. Seluruhnya ini kita dengan dengan Allah. Maka orang yang merasa dirinya dengan Allah, apa makna merasa dirinya? Merasa wujud dirinya dengan Allah. Apa dia rasa? Mafqudun. Dia tiada lagi rasa dirinya. Seluruhnya dia rasa Allah. Kalau kita biasa dia panggil fana. Apa mana fana? Lenyap rasa diri. Yang wujud hanya Allah. Yang berkuasa hanya Allah. Yang berilmu hanya Allah. Yang kuat hanya Allah. Yang, hanya Allah. yang kaya hanya Allah. Tapi kita pun. Tak ada apa. Itu tuan, tuan Orang ini makom, makom yang kalau di sini, di sinilah tuan-tuan. Mungkin ada lagi. Dalam dalam perbahasan ke depan. Kalau buat pasal apa yang ada ni, ini yang paling tinggi. Dalam dia berinteraksi, berhubung beribadah kepada Allah. Contoh, saya dengan tuan tadi kita solat. Adakah kita solat ni dengan diri kita sendiri atau dengan apa? Kalau orang yang sudah mengenal Allah, dia naik satu makam ini, dia solat tadi dengan Allah. Macam mana mudah faham dengan Allah? La hawla wa la quwwata illa bi. <Sesinati> bi. Bila. Apa mana bi? Dengan. La haula tidak ada se سو... kalau kita terjemah la ingat lagi tuan-tuan huruf lam alif selepasnya ada isim isim kata nama huruf akhir kata nama tu mari hantar la tu namanya la nafi jins la ilaha la ilma la raiba apa lagi banyak selepas tu ada isim kata nama huruf akhir mari atas la ilma la ilaha la raiba la haula wa la quwwata bari atas bari atas lam tu nama dia lam nafi lil jins segala jenis apa makna la haula tidak ada sebar sebaran upaya tidak ada wa la quwwata tidak ada sebaran kekuatan apa saja kekuatan tuan-tuan tuan-tuan perasan tak kadang waktu kadang-kadang kita dikuat sebab apa makan Kadang-kadang kuat sebab apa? Sebab ubat kuat. Betul? Betul tak ni? Saya, tuan-tuan jangan tonton salah faham ubat kuat. Tuan-tuan sekarang ni ubat kuat ni dia banyak. Ke tuan-tuan faham yang mana ni? Senyum mana ni? Sebab ubat kuat. Kadang-kadang kita kuat bukan sebab ubat kuat. Sebab makan. Sebab exercise. Nice. Betul? Kadang-kadang kita kuat sebab apa? Sebab minum. Minum apa? Tongkat Ali. Tak kuat. Nak kuat sikit, minum power root, Power sikit. Maknanya kekuatan itu berbeza-beza. Ada orang tuan -tuan. Orang Europe, dia tak makan nasi macam kita. Tapi dia kuat tak? Eh, ya, ha? 100 kilo, 200 kilo dia angkat. Dia makan apa? Kadang-kadang dia makan sayuran. Saja. Tak payah dengan lah tuan-tuan. Lembu yang kita mana kuat. Kekuat kita sendiri. Ni dekat lah ni, dekat lah ni nak tuan-tuan. Kadang-kadang tujuh orang nak tumbang-tumbang. Cabut lari dia dah Dia makan apa? Rumput aja. Dia ada makan supplement mana apa? -apa. Supplement mana apa, apa? Vitamin C. Ya. Maknanya kuat ini sumbernya berbeza-beza. La kuwata. Tidak ada sebarang kekuatan sehingga kita mampu berdiri. Tidak ada sebarang kekuatan kita mampu rungkuk. Tidak ada kekuatan kita mampu berjalan, bergerak, mengangkat satu jari, berkedik satu kelipan, melangkah satu langkah. Illa manakan bi bukan dari kan min kalau min dari Allah dia yang beri B dengan Allah dengan izinnya dengan kekuatannya dengan kehendaknya dengan bantuannya dengan pertolongannya tak ada satu pun daripada kita kan itulah yang kita faham kita solat seratus rakaat pun kita tak akan riak tak akan sombong kan apa Allah yang membantu kita kalau kita boleh selesai, sesulit mana masalah. Kita tak akan pernah rasa bijak dan rasa pakar kerana Allah yang bantu memberi idea kepada kita untuk kita selesaikan masalah. Tapi beberapa orang di luar sana di saat dia mampu menyelesaikan perkara yang sulit-sulit, yang susah-susah, yang orang lain tak boleh selesaikan, dia boleh selesaikan. Di saat itu dia merasakan diri. Aku. Ini yang Allah murka kepada Syaitan, Iblis. Dia kata apa? Anda syairan bimbu Aku lebih baik daripada dia. Wahai apa yang mencegah kamu? Ma mana akan? Apa yang menghalang kamu? Sampai kamu tak nak sujud kepada Adam. Apa masalah kamu? Dia kata, Ana, Fairul Bintu. Aku lebih baik daripada dia. Allah lah anak dia, tuan-tuan. Sebab tu kalau orang dah sampai makam ni, dia tak akan rasa apa-apa lagi. Dia tak rasa dia mulia Dia tak rasa dia hebat Dia tak rasa dia bijak Dia tak rasa dia kaya Kerana yang bijak, yang hebat, yang kaya Hanya Allah oh. Kalau dia tak bijak Dia tak kaya Dia tak mulia Ini nak cakap lagi ya Lagi sekali dia nak, Kalau dia rasa dia tak bijak Yang bijak hanya Allah Dia nak bodohkan orang Sedangkan dia juga tidak, tidak bijak Kalau dia tidak kaya Yang kaya hanya Allah Dia nak hina orang Ha. Ini Ni dunia sekarang tuan-tuan dia selama je dia hina kan? orang. Ini orang ini, dia hina orang ni, dia hina orang ni, dia pelekeh orang ni, dia pembunuh orang ni. Dia, orang ini, dia... Soalnya dia terlalu mulia di atas muka bumi ni. ini lah. Orang apa ni? Orang yang tak menginsafi dan yang tak menyedari siapa diri dia. Tak lebih daripada apa yang ada. Semua milik Allah. Ini dah. Okey. Ya? Alhamdulillah. Ada dua milik lagi tuan-tuan. Ada soalan? Ada soalan? Baik kesimpulan Tau, Tahun Tau depan, depan. pun Tahun depan Kita masuk tajuk lain Jadi Kita ni kena semak balik Di makam mana kita Adakah masih duduk sebagai seorang Muslim Ada orang Muslim ni pun Abi Muslim yang mu'min Mu'min yang mutaqid Mutaqid yang mu'min Yang arif al-mafud Sehingga di puncak sini, di kesempurnaan diri kita sebagai hamba kepada Allah. Di saat seluruhnya kita merasakan bahawa segala-galanya adalah Allah. Ada satu fikir itu kan? Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah La ilaha illallah Al-Mustafa نبينا صدقا المصطفى هقا نبينا صدقا هو شافع الخلق يوما أرضي على الله